Hello guys, kawan-kawan. Sampai masa makan ni. Ni sambal. Yang ni sambal. Okey. Ni telur goreng biasa saja. Okey. Yang ni nasi sama rebus sayur. Okey. Cili. Ni cili banyak ni. Banyak ni. Saya taruh tepi Okey. Makan guys. Dah air dulu. Sambal cili. Okey. Cili guys, cili. Ni cili kampung. Satu suap satu biji lah. Ayo. Okay guys, cili padi. Okay, makan sama sambal dulu cili. Sikit saja. Pedaskan mulut dulu. Baru makan sedap-sedap. Di Bali. Oh, pedas oh. Sambal sikit. Ini sikit Telur sambal sikit Okay. Aduh. Ini semua bini saya masak Cili padi lagi. Satu suap. Satu biji cili. Okey. Telur sikit. Telur sikit saja. Telur sikit.
Nah, pedas lah. Jangan tengok dia hijau-hijau. Dia sudah mau merah, ni ada sedikit kuning apa. Pedas. Oke, cili lagi. Lalu sedikit. Ini sayur rebus. Tambah sedikit. Oke. Inilah makan sayur rebus sama sambal cili sebiji. Oke. Oh. Pedas. Pedas. Telur sikit lah. Pedas sangat. Macam ni telur, sayur rebus, sambal cili sebiji. Guys, makan cili guys, sambal saja guys. Telur guys, telur. Sayur rebus, sambal. Oke. Tak boleh tahan pedas tu.
Guys, saya rebus deh. Taruh sambal sikit. Lemak, pedas.
guys, kicap manis, kicap masin. Kicap masin. Ini kicap manis. Habis guys. Terima kasih tengok saya punya